Selepas kejayaan tahun lalu, aktiviti kereta api sarung kembali lagi tahun ini. Program yang diasaskan melalui laman sosial itu mengajak orang ramai untuk memakai kain sambil menaiki tren. Dianjurkan Random Alphabets dengan kerjasama syarikat Prasarana Berhad, program ini berjaya mengumpulkan lebih 300 peserta. Random Alphabets, dia grup grup seni, participatory art. Jadi diorang buat program ni salah satu daripada banyak-banyak program yang diorang buat untuk membawa orang datang bersama-sama. Menganggap program ini sebagai kelainan baru dalam seni, kereta api sarung dianggap sangat berbeza berbanding program Tweet Up. Kalau Tweet Up tu mungkin daripada dia khusus daripada segi Twitter. Dengan Tweet Up ni biasa diorang datang, diorang buat apa-apa aktiviti. Kalau yang ni dia more about buat satu benda yang luar biasa sikit. Jadi dia kumpulan seni yang membuat satu benda yang luar biasa tapi daripada segi participatory. Jadi dia bukan seni persembahan tapi seni participatory. Mula berkumpul di stesen Masjid Jamek, kemudian ke stesen Ampang Park, peserta kereta api sarung menamatkan sesi gathering ini sekitar jam 5 petang di KLCC.